Pertandingan terakhir, Indono Ibu peserta diminamakai Rumbu Gugono Penomiso Desenta Karan Vitales. Indono mohon pindahkan sitip pentas. Desenta Karan Vitales. Impuhun keso si pusingan terakhir titi. Impuhun kedugo layak ke pusingan terakhir inono. Impuhun diminamakai Rumpul Kohopon Suzy Angele. Impuhun Rumpul Kohopon Suzy Angele. Musuh ini nak layak si pusingan penentuan titi inono ini peserta di toko peserta lagi puhut dinamakai Rumpu Kodok Hadiza Matihon impuhut Rumpu Kodok Hadiza Matihon. Saudara, impun toko tiba sedikit sahabat kepentas. Tiada bawa dimampu digimpun kapan layak kepusingan seterusnya. Ina no digimpun dinamakai Rumpu Kedugo Desera Kai. Impun memakai Rumpu Kedugo Desera Kai. Ramai domaga apat no himpuhun tidak ditokong ya tiriti akan layak si pusingan ujian IQ pusingan pengobian Olmi Kondimo inakan layak si pusingan ini inonoi himpuhun minamakai Rumpul Kebandu Sazlin Zito. Ini no Sazlin Zito ini po record si pusingan pengobian pusingan terakhir Om Sumusut Kaguno. Ini pun toko dot kumono melayang siti pusingan pengobian niti. Inono, ini pun minamakai Rumpu Hopalem Lino, Shenla Loraini. Ini pun memakai Hopalem Lino, Shenla Loraini. Om Tahunino. Iko turu impun di toko. Nak layak sitis, pengobian ter, bitaraban, inanoi gimpuhun, diminamakai Rumpul Hopot Om Apat, Esther Sarlin Joseph. Waraturu gimpuhun, nopili di toko, juri di toko. Sementara ini penjualan untuk peserta paling popular kakali sedang berjalan ketika ini. Isai-isai ingin memoli dinot stiker untuk peserta paling popular kakali penjualan masih terbuka sehingga pengumuman keputusan nanti. Baik teman-teman yang semua dari Sadi-Sadi Triti akan terima di toko untuk menjawab, akan jawab di titik.